Saya nak berkongsi salah satu produk yang sangat bagus, terutama bagi mereka yang mempunyai masalah mata. Kat Malaysia ni ramai yang kabun, terutama saya. Masalah saya yang sering saya hadapi bila drive ni silau waktu malam. Woi, tak boleh nak mandu eh. Jadi dulunya lah, ni salah satu cermin mata saya 180 watt. Setelah saya amalkan produk ni Trigol, alhamdulillah, daripada 180 bertukar menjadi sebelah kanan 75 dan sebelah kiri 100. Masih kuat sebelah kiri ya. Tapi alhamdulillah, satu perubahan yang baik. Mana tahu saya tak kasi mata kan. Kalau ada masalah mata yang dah teruk tu, yang kita ada sangat, cara pengambilan untuk minggu pertama, 2 sudu pagi, 2 sudu malam. Minggu yang kedua, 1 sudu pagi, 1 sudu malam. Tengok cara dia macam mana. Kita boleh tuang kat sudu, ambil 2 sudu, boleh buat dalam air. Cara yang kedua, boleh terus diminum dan amalkan, serta peringatan jangan mengambil minuman berkafein dan juga bergas. Kena jaga kalau mata nak cantik. Bagi anda yang punya masalah mata kat luar sana tu, yang mungkin dah kronik, mungkin akar-akar mata tu merah-merah kan, sangat bagus untuk mencegah kalau bawah ni lebam daripada sinaran UV. Dan sangat-sangat elok. Bagi saya, sangat terbaik. Sebab tu saya nak share, korang kena cuba. Pastikan kena minum air masak banyak-banyak, right? Alhamdulillah, saya sangat berpuas hati. Pada anda yang mana nak order produk ni, dekat bawah ni ada nanti telefon, korang call je. Mata punya terang, terang, sinar bersinar. Tak payah kena mata dah. Bagus lah, tak payah dah, okey dah, terang. Terang, terang, terang.